Selamat pagi dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua ahli-ahli majlis, Tuan Setiausaha, Ketua-Ketua Jabatan, rakan-rakan media. Dan pagi ini juga kita mengalu-alukan kehadiran yang berhormat Tuan Lee Kai Lun, Adun Macang Bobok bersama kita pada pagi ini. Terima kasih YB kerana hadir mesyuarat majlis penuh kali yang 515 bilangan 5 2017. Agenda mesyuarat telah pun saya edarkan, kami edarkan pada semua ahli majlis. Seperti yang kita ketahui, mesyuarat majlis penuh adalah live streaming, boleh dilihat dan didengar di seluruh dunia. Agenda mesyuarat yang telah pun saya edarkan adalah yang pertama, makluman minit mesyuarat. Yang kedua, kenyataan yang dipertua. Yang ketiga, membentangkan keputusan jawatankuasa. Agenda yang keempat, membentangkan kertas-kertas maklumat daripada muka surat 164 hingga 368. Yang kelima, soalan-soalan bertulis. Majlis tiada menerima apa-apa soalan bertulis pada mesyuarat kali ini. Yang keenam, ucapan penangguhan. Majlis ada menerima dua ucapan penangguhan, iaitu daripada Encik David Marshall, anak laki Pakian Aden, dan Encik Satis, anak laki Munihandi. Oleh itu, kita mula dengan agenda yang pertama, memakluman minit mesyuarat. Minit mesyuarat majlis penuh kali yang ke-514, bilangan yang keempat 2017, yang diadakan pada 25 April 2017 adalah untuk makluman daripada muka surat 1 hingga muka surat 81. Yang kedua, kenyataan yang dipertua. Saya ada beberapa kenyataan yang saya ingin sampaikan pada kali ini. Yang pertama sekali, salam Ramadan. Kesempatan ini saya ingin mengucapkan Ramadan Al-Mubarak kepada seluruh umat Islam di Pulau Pinang dan juga di Malaysia yang telah pun bermula berpuasa pada 27 Mei 2017 yang lalu. Semoga ibadah puasa yang dilaksanakan akan mendapat berkat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, MPSP pagi bebas kenderaan di Seberang Perai. Sukacita dimaklumkan bahawa program Majlis Bandar Seberang Perai pagi bebas kenderaan Seberang Perai Car Free Morning akan diadakan pada 4 Jun 2017 Ahad di Jalan Todak 2 dan 3 Seberang Jaya. Oleh itu, jalan ini akan ditutup untuk tujuan tersebut mulai 6 pagi hingga 12 tengah hari. Aktiviti yang telah dirancang pada program Car Free Morning kali ini adalah basking, gerai jualan, pameran barang-barang upcycle, senam robik, kaunter bayaran bergerak, jualan e-waste dan banyak lagi aktiviti-aktiviti menarik. Saya memohon merayu datanglah beramai-ramai untuk memeriahkan lagi Majlis Bandaran Seberang Perai pagi bebas kenderaan at Seberang Perai. Yang ketiga, Hari Nuzul Quran. Hari Nuzul Quran akan disambut pada 12 Jun 2017 pada hari Isnin bersamaan 17 Ramadan 1338 Hijrah. Hari tersebut adalah merupakan cuti umum bagi negeri Pulau Pinang. Yang keempat, selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Kesempatan ini saya mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri walaupun baru bermulanya Ramadan pada semua umat Islam yang akan disambut pada 25 hingga 26 Jun 2017 iaitu pada hari Ahad dan Isnin. Saya berharap agar warga Seberang Perai dan semua kakitangan MPSP berhati-hati semasa memandu kenderaan pulang ke kampung halaman, patuhi peraturan waktu perjalanan yang telah ditetapkan oleh PLAS bagi mengelakkan kesesakan lalu lintas. Selamat bercuti dan pastikan rumah kediaman dikunci dengan sempurna bagi mengelakkan kejadian yang tidak diingini. Yang terakhir adalah senam robik bersama MPSP. Dimaklumkan senam robik bersama MPSP di Taman Tugu Kota Demokrasi Bagan dan program senam robik bersama MPSP di Taman Berjaya Nibung Tebal akan dihentikan seketika semasa bulan Ramadan. Program senam robik akan terus seperti biasa pada 16 Julai 2017. Sekian, terima kasih. Agenda yang ketiga adalah membentangkan keputusan-keputusan jawatankuasa. Agenda 3A adalah jawatankuasa pentadbiran dan keuangan yang telah pun kita adakan pada 8 Mei 2017 daripada muka surat 1 hingga muka surat 19. Boleh kita lulus dan sahkan? Terima kasih. Agenda 3B, jawatankuasa perancangan, pembangunan dan perindahan yang kita adakan pada 9 Mei 2017. Tidak apa-apa yang kita ingin sahkan. Yang agenda 3C, jawatankuasa pelesenan dan penguatkuasaan
yang kita adakan pada 11 Mei 2017 pada muka surat 1 hingga muka surat 41 boleh kita lulus dan sahkan. Terima kasih. Agenda 3D, Jawatankuasa Lalu Lintas dan Infrastruktur pada 11 Mei 2017 daripada muka surat 1 hingga muka surat 10. Boleh kita lulus dan sahkan? Terima kasih. Agenda yang keempat adalah membentangkan kertas-kertas maklumat. Ini telah pun kita emailkan kepada semua ahli majlis pada muka surat 164 hingga 368. Seperti yang saya nyatakan tadi, soalan-soalan bertulis, majlis tiada menerima apa-apa soalan bertulis daripada ahli majlis. Yang keenam adalah ucapan penangguhan. Oleh itu, saya ingin mempersilakan ahli majlis Encik David Marshall, anak laki Pakian Northern, untuk membacakan ucapan penangguhan beliau. Dipersilakan. Ahli hormati Dato' Yang Dipertua YB Lee Kai Loon, ahli-ahli majlis, Tuan SU, pengarah-pengarah jabatan, rakan-rakan media, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, salam bersih, hijau, sihat dan selamat. Dato' IDP, ucapan penangguhan saya pada bulan Mei berkenaan dengan isu banjir dan projek tebatan banjir yang bakal dan akan bakal dilaksanakan oleh Kerajaan Negeri dan Majlis Perbandaran Seberang Perai dari tahun 2016 hingga 2017. Dato' IDP, kawasan di Parlimen Batu Kawan yang sering menghadapi banjir kilat akibat fenomena air pasang luar biasa kini sering berlaku di beberapa tempat di pesisir pantai di kawasan Batu Kawan khasnya Dun Prai dan Dun Bukit Tengah. Kawasan yang buruk menghadapi banjir setiap kali hujan di Prai ialah kawasan Taman Senangin dan Taman Kepar. Ia akibat beberapa faktor, antaranya sistem perparetan Taman Senangin dan Taman Kepar yang melebihi 30 tahun, pembangunan sekitar yang lebih tinggi, sistem perparetan lebuh raya bor tidak sempurna, paret monsun KTMB Gamuda disambungkan ke paret monsun Kampung Main Road, rumah PAM Kelang Gula tidak cukup kapasiti. Dato' Yang Dipertua, saya pernah menyuarakan supaya paret monsun dari KTMB MMC Gamuda JV jangan disambungkan ke paret monsun Kampung Main Road, tetapi jurutera yang pandai belaka dari MMC Gamuda JV menolak pendapat saya dengan alasan teknikal kejuruteraan. Kini kita di MPSP pula disalahkan oleh penduduk setiap kali banjir berlaku. MPSP terlepas dua peluang untuk menyelesaikan masalah banjir kilat di Taman Senangin dan Taman Kepar, iaitu semasa bermulanya pembinaan lebuh raya bor tahun 2003 dan MMC Gamuda JV bermula kerja landasan kembar di kawasan Prai sekitar tahun 2008. Dato' Yang Dipertua, pada tahun 2010, Kerajaan Pulau Pinang mengarahkan MPSP mengeluarkan notis henti kerja terhadap projek landasan kembar Ipoh Padang Besar selepas berlaku banjir akibat tambakan tanah dan sistem perparetan lemah hampir semua kawasan jajaran landasan tersebut. Namun, Kerajaan Pulau Pinang mengharap MPSP menarik balik perintah henti kerja selepas surat jaminan dari MMC Gamuda mengambil langkah-langkah mencegah banjir. Persoalannya, kini siapa yang akan tanggungjawab terhadap banjir yang berlaku di kawasan Taman Senangin, Taman Kepar dan Kampung Main Road? Dato' Yang Dipertua, MPSP melalui projek tempatan banjir memperuntukkan RM500,000 untuk cadangan menaik sistem perparetan dan infra di Taman Senangin dan juga JPS memperuntukkan RM500,000 untuk membuat kajian berkenal pasti berkenaan kapasiti rumah PAM tiga kawasan termasuk rumah PAM Taman Kimsar. Saya sebagai ahli majlis kawasan Parlimen Batu Kawan mengucapkan ribuan terima kasih. Walau bagaimanapun, ia tidak akan selesaikan masalah banjir kilat selagi rumah PAM di Kelang Gula dinaik tarafkan sepenuhnya. Saya juga memohon supaya lihat balik surat jaminan MMC Gamuda JV berkenaan dengan jaminan yang akan diselesaikan jika berlaku banjir sepanjang jajaran landasan kembar di seberang Perai khasnya kawasan Kampung Main Road.
Selain daripada projek tempatan di kawasan Taman Senangin dan Kampung Merod, terdapat juga projek-projek tempatan di kawasan Parlimen Batu Kawan yang dijalankan maupun dicadang yang bernilai RM12,730,140, antaranya di kawasan projek satu projek menaik taraf parit konkrit di Taman Kerjasama sebanyak RM420,000, cadangan pembinaan rumah PAM serta menaik taraf sistem peparitan dan infra sekitar Taman Merak RM2,000,000, projek menaik taraf sistem peparitan di sekitar Lebuh Kurau dan Taman Cailing RM1,900,000, cadangan menaik sistem peparitan dan infra di Taman Senangin RM500,000, cadangan menaik taraf sistem peparitan dan infra di Taman Indrawasi RM595,000, cadangan menambah sistem kawalan banjir dan sistem pengumpulan sampah terapung di rumah PAM Perai A RM3,000,000, cadangan menambah baik sistem dan pengumpulan sampah terapung di rumah PAM B RM3,600,000, kajian rumah PAM Kelang Gula, rumah PAM Taman Kimsar, Perai dan Taman Siakap RM500,000. Dato' Yang di-Pertua, senarai yang saya sebutkan ialah projek tempatan tahun 2016 hingga 2017 yang kini dijalankan dan juga akan dijalankan untuk menyelesaikan masalah banjir di kawasan Parlimen Batu Kawan. Cuma permintaan saya supaya semua projek yang dilaksanakan seperti perlu dilaksanakan seperti yang dirancang. Dato' Yang di-Pertua, kajian saintifik oleh Badan Antarabangsa dibuat pada tahun 2010, iaitu mendapati beberapa kawasan pesisir pantai seberang Perai akan mengalami kenaikan aras laut menjelang tahun 2100. Bagaimanapun, kajian Institut Penyelidikan Hidrolik Kebangsaan NAHIRIM menunjukkan bahawa peningkatan aras laut di bandar-bandar utama pesisir pantai Malaysia pada 2020 tidak begitu ketara. Namun, sebagai langkah awal, kita sebagai pihak berkuasa tempatan perlu menggalakkan pembinaan semula jadi tanpa struktur sebagai tanaman semula bakau, penambakan pasir pantai atau bina tembeng, benteng. Garis panduan yang ketat dan memantau terhadap pemaju berkaitan anjakan pembangunan jauh dari garis pantai. Dato' Yang di-Pertua, kita sebagai pembuat dasar perlu mengambil kira semua faktor kajian terhadap alam semula jadi sebagai sumber untuk membuat dasar yang mesra alam supaya elak kejadian bencana pada masa depan. Pelbagai punca yang menyebabkan banjir, jangan kita hanya melihat kepada saiz parit dan pun kolam tadahan jika berlaku banjir, tetapi kita perlu melihat secara holistik dan perlu melihat keadaan alam semula jadi sebagai tanda arah sesuatu pembangunan. Sebelum mengakhiri ucapan saya, saya ingin pantun, sekerap pantun. Manis-manis si buah kurma, sangat manis enak rasanya. Bulan Ramadan kini dah tiba, semoga semua berpuasa, semoga selamat berpuasa semuanya. Dengan ini saya mengakhiri ucapan penangguhan saya. Terima kasih. Terima kasih. Saya ucapkan pada Ahli Majlis Cik David Marshall, anak laki Pakian Nathan, atas ucapan penangguhan dan juga cadangan-cadangan yang terdapat dalam ucapan penangguhan tersebut berkaitan dengan projek-projek tebatan banjir yang telah pun kita jalankan dan akan dijalankan dan telah pun committed bagi kawasan Parlimen Batu Kawan. Seterusnya, saya ingin menjemput Ahli Majlis Encik Satis, anak laki Moni Andi, untuk membacakan ucapan penangguhan beliau. Dipersilakan. Terima kasih Yang di-Pertua, Dato' Yang di-Pertua. Dato' Yang di-Pertua, rakan-rakan Ahli Majlis, Tuan Setiausaha Perbandaran, Ketua-Ketua Jabatan, Kaki Tangan Majlis, rakan-rakan media, tuan-tuan dan puan-puan yang ada dalam Dewan ini dan yang sedang menonton melalui siaran langsung. Salam bersih. Dato' Yang di-Pertua, saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat menjalankan ibadah puasa kepada semua muslimin dan muslimat di seluruh negara. Di kesempatan ini juga saya ingin merakamkan penghargaan kepada warga MPSP, khususnya mereka yang bekerja di luar sana tidak kira panas atau hujan pada bulan puasa ini.
Saya berharap warga MPSP akan sentiasa memberi komitmen dalam menjalankan tugas dan tanggungjawab mereka demi penduduk seberang Perai. Datuk Yang di-Pertua, saya ingin memulakan ucapan saya dengan memetik kata-kata George Washington, iaitu laws or ordinance unobserved or partially attended to had better never been made. Pepatah itu bermakna undang-undang yang tidak dipatuhi ataupun yang dipatuhi separuh lebih baik tidak digubal langsung. Saya merujuk kepada kenyataan tersebut kerana terdapat ratusan undang-undang, enactment undang-undang kecil dan peraturan yang tidak dipatuhi di dalam negara kita. Kenapa segala jenis undang-undang ini tidak dipatuhi dan telah menjadi tidak berkesan? Adakah kerana masyarakat yang enggan mematuhi undang-undang ataupun kelemahan penguatkuasaan undang-undang tersebut? Jawapannya adalah kegagalan pihak berkuasa untuk menguatkuasakan undang-undang berkenaan. Kelemahan penguatkuasaan undang-undang seperti sudah menjadi kebiasaan dalam negara kita. Penguatkuasaan undang-undang menjadi tidak efektif atas berbanyak alasan seperti tekanan politik, gejala rasuah, ketidakefisienan dan sebagainya. Kadangkala ada juga undang-undang yang harus dikuatkuasakan demi kesejahteraan rakyat pun mengalami nasib yang sama. Walaupun terdapat ratusan undang-undang atau peraturan yang telah menjadi tidak efisien oleh kerana gagal dikuatkuasakan, termasuk puluhan undang-undang atau peraturan di majlis kita sendiri. Tetapi hari ini saya tidak mahu berbincang tentang undang-undang peraturan yang sedemikian di majlis kita. Mungkin kita boleh bincang di dalam bilik anggrek tentang undang-undang atau peraturan sedemikian. Datuk Yang di-Pertua, salah satu masalah yang sering kita dengar daripada penduduk taman perumahan adalah tentang masalah vandalisme di kawasan rekreasi di taman-taman perumahan seperti padang permainan kanak-kanak. Saya sendiri telah melihat rungutan orang awam di laman-laman sosial tentang masalah vandalisme di taman permainan kanak-kanak. Ada segelintir orang dewasa yang suka melepak di taman permainan kanak-kanak selepas tengah malam dan ada di antara mereka merosakkan harta benda awam di kawasan rekreasi tersebut, seperti memecahkan bangku, memecah lampu percahayaan dan menconteng kemudahan-kemudahan tersebut. Paling mengecewakan adalah ada di antara mereka sering menggunakan taman permainan kanak-kanak sebagai tempat melepak untuk meminum arak. Adakalanya mereka membuat bising tanpa menghiraukan penduduk kawasan perumahan. Kadangkala mereka juga memecahkan botol arak di dalam kawasan padang itu tanpa mempertimbangkan bahawa ada kanak-kanak yang akan menggunakan padang permainan itu pada keesokan harinya. Saya pernah mendengar kes-kes di mana ada kanak-kanak yang tercedera oleh cebisan kaca botol yang dipecah itu. Ada juga mereka yang meninggalkan botol-botol arak di atas bangku itu sendiri. Mereka tidak hirau tentang kemungkinan kanak-kanak yang mempunyai rasa ingin tahu akan cuba meminumnya. Sebagai seorang ahli majlis, kadangkala kami rasa bersalah kerana tidak mampu berbuat apa-apa apabila orang awam membuat aduan sedemikian. Sebagai PBT, memang MPSP tidak dapat berbuat apa-apa mengenainya selain daripada membawanya ke perhatian pihak berkuasa lain yang berkaitan seperti polis. Tetapi persoalannya adalah, adakah polis mengambil serius apabila ada orang awam membuat aduan sedemikian dan mengambil tindakan yang tegas? Jawapannya adalah tidak. Kebanyakan masa anggota polis yang datang meronda hanya akan mengusir mereka yang meminum arak itu dari kawasan tersebut tanpa mengambil apa-apa tindakan. Saya pernah melihat anggota polis yang berbuat perkara yang sama walaupun aduannya dibuat berulang kali. Kenapakah kebanyakan masa ataupun hampir dalam semua keadaan pihak polis hanya mengusir mereka tanpa mengambil apa-apa tindakan yang tegas? Tiada undang-undang untuk berbuat demikian atau polis tiada kuasa untuk mengambil tindakan ataupun pihak polis memang tidak ingin menyusahkan diri dengan kerja itu. Datuk Yang di-Pertua, saya merujuk kepada Seksyen 510 Kanun Keseksaan. Seseorang yang berada dalam keadaan mabuk di satu kawasan awam boleh dihukum penjara maksima 10 hari atau denda RM20 atau kedua-duanya sekali. Bermakna jika pihak polis ada keinginan untuk membendung masalah ini, mereka boleh membendungnya. Pihak pendakwa raya boleh meminta mahkamah untuk memenjarakan mereka sekurang-kurangnya untuk 3 ke 10 hari selain daripada denda yang hanya RM20 itu, supaya ia dapat menjadi pengajaran kepada yang lain. Tetapi adakah pihak polis menangkap mereka untuk didakwa? Jawapannya adalah ketara, iaitu tidak.
Selain daripada itu, mereka yang membuat kesalahan itu juga boleh didakwa di bawah Seksyen 268 Kanun Keseksaan atas kesalahan menyebabkan kegusaran awam ataupun public nuisance. Untuk kesalahan tersebut, seorang pesalah boleh didenda RM400 dan boleh dipenjara jika kesalahannya berulang. Sehingga kini, saya tidak pernah mendengar ada mereka yang membuat kesalahan tersebut didakwa dalam mahkamah. Dalam kebanyakan keadaan, mereka hanya diusir keluar. Mungkin pihak polis menggunakan masa mereka untuk melawan jenayah yang lebih besar dan tidak berminat dengan jenayah-jenayah kecil seperti ini. Tetapi penguatkuasaan undang-undang adalah penting walaupun ia merupakan jenayah kecil kerana ia melibatkan kepentingan awam. Dato' Yang Dipertua, bagi memberi kesedaran kepada orang awam tentang hak mereka supaya tidak diganggu oleh orang-orang yang meminum arak di kawasan rekreasi seperti taman permainan kanak-kanak, saya akan menggunakan peruntukan ahli majlis saya untuk memasang 5 papan tanda yang menerangkan tentang larangan minum arak di tempat awam sekali dengan butiran undang-undang yang boleh digunakan untuk mendakwa pesalah. Papan tanda berkenaan juga akan mempunyai nombor telefon balai polis tersebut supaya orang awam boleh melaporkannya apabila ada orang yang menyalahgunakan kawasan rekreasi awam sebagai tempat untuk melepak dan meminum arak sebelah waktu malam. Saya menyeru supaya orang awam tampil membuat aduan supaya kemudahan dan ketenteraman awam dipelihara. 3 papan tanda berkenaan akan dipasang di kawasan Prai dan 2 di kawasan Bagan. Saya juga mengambil kesempatan ini untuk merakamkan penghargaan kepada Ketua Balai Polis Batuert yang bersetuju dengan cadangan saya untuk memasang papan tanda tersebut sejurus saya memberitahu cadangan tersebut. Saya berharap pihak polis di lain-lain kawasan pun akan memberikan kerjasama sedemikian. Pencegahan jenayah, biar kecil atau besar, adalah tanggungjawab bersama. Dato' Yang Dipertua, saya ingin menambah, 3 hari lepas Ketua Polis Negara telah membuat satu pesanan supaya minta semua pihak berkuasa tempatan tamatkan lesen pusat hiburan, tetapi di pusat hiburan keluarga, family entertainment businesses, sebab disalahgunakan sebagai perjudian haram. Tetapi kita di Pulau Pinang, way ahead, kita sudah membuat keputusan, Ketua Menteri sudah mengumumkan kita akan menamatkan lesen-lesen sedemikian, dan saya mengucapkan tahniah kepada Kerajaan Negeri Pulau Pinang yang proaktif dan lebih efektif, lebih way ahead from the Ketua Polis Negara lah. Dengan berharap kita dapat menjadikan Seberang Prai lebih selamat dengan kerjasama erat di antara perkhidmatan awam dan rakyat. Dengan harapan itu, saya mengakhiri ucapan saya. Saya juga mengambil kesempatan ini untuk sekali lagi mengucapkan selamat menjalankan ibadah puasa dan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri yang bakal menjelang kepada seluruh masyarakat beragama Islam di Malaysia, khususnya di Seberang Prai. Sekian ucapan saya. Terima kasih. Terima kasih saya ucapkan pada Ahli Majlis Encik Sati Senak Laki Mona Andi atas ucapan penangguhan beliau sebentar tadi. Ahli Majlis, kita telah pun selesai menyelesaikan semua agenda-agenda mesyuarat pada pagi ini. Dengan itu, saya ingin menangguhkan mesyuarat Majlis Penuh kali yang ke-515 bilangan 5 2017 dengan ucapan ribuan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.